first attack atas. Yang ni maximum sebab range dia dalam 20 lebih, 30 itu. Tekan dalam setengah. Lepas tu atas bawah. Settle. Apa susah sangat? Apa-apa Roger lah, DM to P nak Roger free kick. InsyaAllah boleh. Well, as soon as the ref awarded that, I think the danger sirens were ringing for the opposition.